Kisah legenda putri Tandang ini menceritakan tentang seorang putri yang cantik jelita dalam sekelip mata menjadi buruk dan hodoh sehingga dibuang negeri. Namun kisah ini kurang diceritakan dalam kalangan masyarakat kita di Malaysia dan masih ramai yang tidak mengetahui kisah legenda Nusantara yang dibawa oleh negara jiran ini. Jadi bagi episod kali ini, Legenda Nusantara menyediakan salah satu versi yang menceritakan tentang legenda Putri Tandampali. Cerita ini mengisahkan tentang seorang puteri yang bernama Putri Tandampali dari daerah Luwu, Sulawesi Selatan di Indonesia. Putri Tandampali adalah anak datu Luwu yang bernama Labusatana Datu Maunggi. Beliau memerintah negeri dengan arif dan bijaksana, serta masyarakat yang hidup dalam keadaan sejahtera, aman dan tenteram. Putri Tandampali memiliki wajah yang rupawan dan kecantikannya itu telah diperkatakan sehingga ke daerah Boni yang terletak agak jauh dari daerah Lu. Setelah Raja Boni mengetahui kecantikan Putri Tandampali, beliau berniat untuk mengawini anaknya dengan Putri Tandampali. Setelah berjumpa dan berbincangkan soal perkahwinan bersama Datu Lu, kedua pemerintah itu bersetuju untuk menyatukan anak mereka. Namun, kejadian malang telah menimpa Putri Tandampali. kerana tidak disangka, kulit Putri Tandampali berubah menjadi kotor dan benana. Tubuhnya mengeluarkan cecair kental yang menjijikkan. Segala rawatan telah dilakukan oleh Datu Luwu namun tidak berkesan untuk merawat penyakit misteri itu. Datu Luwu membuat keputusan untuk mengasingkan putri kesayangannya jauh dari daerah Luwu kerana risau akan rakyatnya yang berkemungkinan dijangkiti penyakit tersebut. Putri Tandampali berangkat meninggalkan istana dengan hati yang berat. Setelah beberapa bulan putri Tandampali berlayar, dia telah dibawa ke suatu satu hutan yang dikenali sebagai daerah Wajo. Putri Tandam Pali membuat keputusan untuk tinggal di hutan tersebut dengan perasaan yang sedih dan pilu ketika Putri Tandam Pali termenung kosong di tepi paya tiba-tiba seekor kerbau putih muncul dan mendekati Putri Tandam Pali. Awalnya Putri Tandam Pali kelihatan terkejut melihat kerbau putih tersebut namun kerbau itu menghampiri Putri Tandam Pali dan menjilat kulitnya yang berair dan bernanah itu. Dalam sekelip sekelip mata, kulit Puteri Tandam Palik menjadi bersih dan mulus seperti sedia kala. Puteri Tandam Palik sangat bersyukur dan menganggap kerbau putih tersebut sebagai penemannya di hutan itu. Sebagai tanda penghargaan, Puteri Tandam Palik memberi perintah kepada pengawalnya untuk tidak menyebelih maupun memakan kerbau. Permintaan itu masih tetap diikuti oleh masyarakat wajo sehingga kini. Pada suatu hari, Putra Mako Teboni pergi berburu bersama pengikutnya di hutan daerah. Irawajo. Sewaktu berburu di dalam hutan, putera mahkota terlalu leka berburu sehingga terpisah dari kumpulannya dan tersesat di dalam hutan. Setelah penat berjalan di dalam hutan, putera mahkota terjumpa satu rumah yang didiami oleh puteri tandam balik. Mereka saling berkenalan dan mempunyai perasaan di antara satu sama lain. Puteri tandam balik mula jatuh hati kepada putera mahkota tersebut. Mereka meluangkan masa seharian dan puteri tandam balik membantu putera mahkota keluar dari hutan dan kembali ke istananya. Setelah itu, Putri Tanah Palik dengan perasaan yang teruja segera pulang ke daerah Luwu untuk memaklumkan mengenai kesihatannya yang sudah pulih dan berhajat untuk mengawini Putra Makota dari Kerajaan Bone. Datu Luwu terkejut melihat perubahan yang drastik akan penyakit anaknya itu. Dalam masa yang sama, Putra Makota dari Bone turut memberitahu hasrat yang sama iaitu untuk mengawini Putri Tanah Palik. Akhirnya, kedua belah pihak telah bersetuju dan mengadakan majlis perkahwinan yang besar-besaran di kedua belah daerah. Perkahwinan mereka dilangsungkan di Wajo dan beberapa tahun kemudian Putra Mahkota diangkat menjadi raja.